Assalamualaikum. Saya nak share kat korang, saya baru saja memenangi Best Malay Language Trophy untuk Anugerah Malaysia Cricket. So saya ingat nak share lah sikit, nak ambil gambar letak kat Instagram Yunus kan. Kita scroll dulu apa ada kat Yunus kan. Scroll. Kita tengok Instastory sikit. Ha. Ramai nak PS4. So just nak bagi tahu korang, kita akan buat giveaway. Dan antara pilihan yang kita nak buat ialah PS4 dengan Nintendo. Ramai pilih PS4. Sekarang ni mana saya nak cari PS4? Mana? Kat mana saya nak cari PS4 nak bagi kat korang? Mana? Kat mana guru? Mana? Mana PS4? Oh, mana nak cari PS4? Mana? Mana nak cari PS4? Mana nak cari PS4? Mana? PS4 ni, tengok baru ni bawa kedai. Okay, kita nak bagi free giveaway PS4 ni dekat korang. Korang boleh menang secara percuma. Caranya macam mana? Hari Rabu ni jam 8:30 malam, 16 hari bulan. Jangan lupa pergi channel YouTube Junuskan live, kita akan buat free giveaway tau. Hari Rabu 16 hari bulan, 8:30 malam.